Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda batuk? Baik. Selain daripada membeli obat di farmasi atau mendapatkan obat di hospital, ya, saya ada satu teknik khas yang khusus untuk mengubati atau menghilangkan batuk-batuk kronik, tuan-tuan, ya. Caranya ialah kita kena ada sebiji limau, tak kisah limau apa, yang ini sangkis, ya, sangkis. Dan apa yang saya buat ialah limau, saya potong limau. Ini garam, ya. Garam ini tak kisahlah garam jenis apa, ya, asalkan garam, ya. Asalkan garam. Dan saya ambil garam ini, saya letakkan di sini. Ya, saya letakkan di tempat yang potong tadi. Ya. Ambillah satu sudu garam, letakkan di sini. Saya sapu garam, ya. Saya ratakan garam supaya garam itu menyerap di dalam sangkis tadi. Kemudian apa yang saya buat, tuan-tuan, cucukkan garam tadi supaya ia larut di dalam sangkis ni lah, ya. Dan selepas itu kita akan bawa limau ni, kita kukus limau ni selama 15 minit. Tuan-tuan, ini yang telah kita kukus tadi selama 5 minit tadi. Dan biarkan dia sejuk seketika, ya. Lepas tu kita ambil air dia. Dan kita minum lah, kita ambil airnya. Tetapi memang sedap. Ambil sekurang-kurangnya 2 kali sehari, insyaAllah. Dan semoga batuk kita berkurangan atau terus berhenti, insyaAllah. Cubalah kaedah tradisional ini, semoga membantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.